Dua adun antara tujuh ditahan. Putusan Melayu Berhad bakal dikenakan tindakan undang-undang. Syukuri fitrah masyarakat majmuk elak adu domba. Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Syahrudin dan saya Farhatullah Syatu Osman. Baik, kami mulakan dengan perkembangan ini. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Counter Terrorism E8 Cawangan Khas Subukir Aman, Dato' Ayub Han Maidin Picih, mengesahkan dua ahli Dewan Undangan Negeri ADUN ditahan kerana disyaki mempunyai hubungan dengan Liberated Tigers of Tamil Eelam LTTE. Mereka adalah antara tujuh individu yang ditahan. Penahanan mereka dibuat dalam operasi polis Bukit Aman di Melaka, Perak, Kedah, Negeri Sembilan bermula pukul 9 pagi hingga 2 petang tadi. Kesemua tujuh suspek yang ditahan berada dalam pemantauan polis sejak November tahun lalu. Dan butir-butir terperinci yang tujuh suspek kita tangkap ni, yang pertama melibatkan seorang adun dari Negeri Sembilan, yang mana adun ni pada 28 November tahun lepas telah menghadiri program Hari Perwira LTTE di Melaka dan telah menyampaikan ucapan yang berunsur sokongan terhadap kepada kumpulan Liberation Tiger Utama Eelam. Dan beliau juga dikesan mengedar risalah serta item-item yang berkaitan dengan LTTE dalam program tersebut. Tanggapan kedua melibatkan seorang adun dari Melaka, yang mana pelibatannya juga hampir sama dengan adun daripada Negeri Sembilan tadi. Bercakap dalam sidang media khas di Bukit Aman, Dato' Ayub memaklumkan secara keseluruhannya seramai 25 individu ditahan kerana disyaki terlibat dengan LTTE di negara ini sejak 2009. Seorang ejen insurans di Kuala Lumpur berusia 38 tahun ditahan selepas disyaki merancang melancarkan serangan terhadap Suruhanjaya Sri Lanka di ibu negara selain memiliki barangan berkaitan kumpulan pengganas antarabangsa berkenaan. Mengulas lanjut, Dato' Ayub berkata, seorang peniaga kedai makan di Sungai Buloh, Selangor berusia 57 tahun ditahan selepas dikesan menyokong dan mempromosikan kumpulan pengganas itu di media sosial. Baik, kedua-dua adun yang ditahan adalah adun DAP. Setiausaha Agung DAP, Lim Guan Eng, dalam satu kenyataan media menyatakan parti itu akan menyediakan pasukan perundangan untuk mewakili kedua-dua wakil rakyat parti itu. DAP juga telah meminta Naib Pengerusi Kebangsaan Parti M. Kulasigaran untuk mewakili parti itu dengan pihak berkuasa, pasukan peguam dan juga anggota keluarga yang ditahan. Parti itu yakin mereka tidak bersalah. Sementara itu, di Melaka, Ketua Menterinya Adli Zahari mengesahkan seorang adun yang juga exco kerajaan negeri itu ditahan pihak berkuasa pagi tadi. Adli bagaimanapun enggan mengulas lanjut berhubung perkara itu dan menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk siasatan lanjut. Kita di peringkat kerajaan negeri, yang paling penting adalah kita secara dasarnya kita serah kepada pihak berkuasa sama ada untuk mendapatkan maklumat lanjut daripada tangkapan itu. Kita pun akan berusaha dengan pihak berkuasa untuk mendapatkan maklumat. Dan saya yakin bahawa Yang Berhormat kita sentiasa memberikan kerjasama atas maklumat yang diperlukan oleh pihak berkuasa. Saya tahu dia baru ditahan dan saya yakin bahawa pihak berkuasa perlukan maklumat daripada Yang Berhormat kita. Dan kita pun, saya difahamkan Yang Berhormat sentiasa berikan kerjasama kepada pihak Bukit Aman. Beliau menyatakannya selepas mesyuarat Esko Kerajaan Negeri di Seri Negeri Air Keruh. Adli yakin Esko berkenaan akan memberi kerjasama penuh berhubung perkara itu. Senarai 80 individu dan entiti yang dikenakan kompaun berkaitan kes One Malaysia Development Berhad 1MDB yang dikeluarkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM
Isnin lepas adalah bagi mereka yang dipercayai menerima dana berjumlah RM500,000 ke atas. Ketua Pesuruhjaya SPRM Latifah Koya berkata senarai itu belum muktamad. Beliau dalam satu kenyataan yang berkata pendekatan SPRM adalah untuk memberi keutamaan kepada jumlah yang lebih besar dan kriterianya adalah jumlah wang terlibat bukan perkara lain. Latifah mengulas mengenai dakwaan kononnya SPRM menggugurkan nama Ahli Parlimen Masjid Tanah Datuk Mas Ermiati Samsudin daripada senarai 80 individu dan entiti yang dikenakan kompaun berkaitan kes 1MDB baru-baru ini. Katanya Suruhanjaya ini akan mengambil tindakan secara rapi dan teratur serta terus mengambil langkah mendapatkan balik wang 1MDB yang merupakan milik rakyat secara berperingkat tanpa memihak kepada sesiapa. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bersetuju supaya Lembaga Pelaburan Terengganu TIA diambil alih oleh Kerajaan Persekutuan. Menurut saksi ke-9 pendakwaan, bekas Ketua Pegawai Eksekutif Wan Malaysia Development Berhad Wan MGB, Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi, beliau mengemukakan sepucuk surat pada 25 Jun 2009 kepada Datuk Seri Najib mengenai cadangan agar TIA menjadi milik Kerajaan Persekutuan. Ketika disoal mengenai tujuan surat itu, saksi memaklumkan beliau hanya melihat surat tersebut dalam keadaan tergesa-gesa dan mahu ahli perniagaan dalam buruan Lo Teck Jo atau lebih dikenali dengan nama Jolo menjelaskan kepadanya apa yang diinginkan oleh Perdana Menteri ketika itu. Saksi kemudian dimaklumkan oleh Jolo, Datuk Seri Najib telah bersetuju untuk menukar TIA kepada 1MDB. Selain itu, saksi turut memberitahu mahkamah, empat individu terkenal di peringkat antarabangsa yang dilantik sebagai ahli lembaga pengarah 1MDB mendapat persetujuan Datuk Seri Najib. Jelas saksi pelantikan itu dicadangkan oleh Jolo. Empat individu itu ialah pengerusi Louis Vuitton Bernard Arnault, bekas Perdana Menteri Qatar Jabir Al-Thani, pengerusi Citic Group Chang Zhenming dan Ketua Pegawai Eksekutif Mubadala Khaldun Al-Mubarak. Tambah Datuk Syahrul Arnold menerima pelantikan itu secara lisan manakala Chang Zhenming memaklumkan persetujuan melalui sepucuk surat. Bagaimanapun menurut saksi, keempat-empat individu itu tidak pernah hadir dalam mesyuarat Lembaga Penasihat Antarabangsa walaupun usaha tersebut ada dibuat. Hal itu kerana mereka gagal mendapatkan tarikh yang boleh dihadiri oleh keempat-empat individu tersebut. Hakim Colin Lawrence Siquira kemudian menangguhkan perbicaraan sehingga pagi Isnin depan. Ya, susulan penamatan operasi utusan Melayu Malaysia Berhad semalam dengan para pekerjanya yang diberi notis singkat untuk segera mengosongkan premis pejabat. Mengulas perkara tersebut, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata sebahagian pekerja syarikat penerbit akhbar utusan Malaysia dan Cosmo itu akan diambil bekerja semula di bawah pengurusan baharu Aurora Mulia Sdn Berhad. Selepas 80 tahun beroperasi, pengerusi eksekutif utusan Dato' Abdul Aziz Sheikh Fazir mengeluarkan memorandum mengumumkan tarikh akhir bekerja untuk kakitangan. Manakala hari akhir perkhidmatan ditetapkan pada 31 Oktober 2019. Lembaga Pengarah Utusan meluluskan pelantikan UHY Advisory KL Sdn Berhad sebagai pelikuidasi interim pada 7 Oktober kerana syarikat berkenaan tidak lagi boleh meneruskan perniagaannya. Ya, sementara itu, Menteri Sumber Manusia M. Kulas Jegaran menegaskan utusan Melayu Malaysia Berhad bakal dikenakan tindakan undang-undang. Ini berikutan pemberhentian operasi serta merta yang melibatkan 862 kaki tangannya semalam. Menurut Kula, tindakan itu merupakan satu kesalahan undang-undang di bawah Akta Kerja 1955. Tomorrow, which paper are you from? Tomorrow you open the star paper from. No, they must follow the law. They have not followed the law, so we will take necessary action. Masalah kewangan memaksa syarikat mengarahkan pekerja mengosongkan pejabat pada pukul 1 petang semalam. Kesatuan Wartawan Kebangsaan menyifatkan langkah itu sebagai tidak berperi kemanusiaan dan menggesa utusan Melayu Berhad membayar pampasan dan gaji pekerja yang tertunggak. Terdahulu, beliau merasmikan Majlis Penyampaian Anugerah Sistem Upah Berasaskan Produktiviti
PLWS 2019 Piala Menteri Sumber Manusia. Johan dimenangi San Mina Sai System Malaysia Sdn Bhd, diikuti Hospital Pakar KPJ Pulau Pinang dan Denso Malaysia Sdn Bhd. Kerajaan tidak boleh serentak melaksanakan pengurangan cukai dan meningkatkan subsidi. Perdana Menteri menjelaskan ini kerana kedua-duanya perlu seimbang kerana pemberian subsidi tinggi memerlukan perbelanjaan yang besar. We try to lower the taxes, but the government must have money. If you are going to subsidize, you must have money. If you lower too much, you will have no money and you cannot subsidize. But subsidies now will be given not just outright to everybody. It must be given to deserving groups of people. Even among the B40, there are people who will not need any subsidy. We are going into details on who should receive subsidy from the government. Katanya lagi, kerajaan akan mengenakan cukai ke atas golongan berpendapatan tinggi dan akan memperluas pemberian subsidi kepada yang layak. Tun Dr. Mahathir berkata demikian kepada media di Ibu Negara. Dalam sidang media sama, Tun Dr. Mahathir berkata kerajaan akan mempertimbang rapi segala cadangan berkaitan tawaran untuk pengambil alihan konsesi lebuh raya bertol plus Malaysia Berhad. There have been a lot of proposals to take over PLUS, but we have to evaluate and we have to make sure that government money is used wisely, not just because we want to protect the government or we want to we are against certain leaders. It must be valued properly, and if they are, the private sector bid is good, we will consider. Terdahulu, ketika berucap pada persidangan dan pameran teknologi hijau dan produk eko antarabangsa iGEM 2019, Perdana Menteri mengumumkan Majlis Tindakan Perubahan Iklim Kebangsaan akan ditubuhkan bagi menangani perkara yang mendesak berhubung isu tersebut. Langkah itu jelasnya selaras komitmen Kerajaan Pakatan Harapan PH untuk mengoptimumkan perkhidmatan awam serta mengurangkan perbelanjaan. Selain itu, Perbadanan Teknologi Hijau Malaysia juga dijenamakan semula sebagai Pusat Perubahan Iklim dan Teknologi Hijau Malaysia. Katanya adalah penting bagi Malaysia berdaya tahan dan bersedia menghadapi kesan perubahan iklim. A National Climate Change Center is required to do climate change related data collection, risk analytics, policy coordination among different levels and aspects of government to ensure Malaysia does not only survive but thrive as the globe inevitably becomes warmer into the future. Perdana Menteri turut memuji tindakan kementerian mewujudkan rangka kerja pengawal seliaan yang memangkin pembiayaan swasta dalam pelaburan projek tenaga boleh diperbaharui. iGEM 2019 menjadi platform memperkenal inovasi dalam industri hijau serta memanfaat kepada pembangunan perniagaan industri hijau tempatan menerusi padanan perniagaan. Baik, saudara, sebentar tadi baru masuk waktu solat isyak bagi wilayah persekutuan dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Mengulas mengenai ekspor panel solar, Tun Dr. Mahathir berkata, jumlahnya perlu dipertingkat memandangkan negara mampu menghasilkan panel solar yang berkualiti. Malaysia juga merupakan pengeluar dan pengeksport panel solar terbesar ke Amerika Syarikat. And our solar panels are of very good quality, so we can increase the export of solar panels as we go along. So this is the direction we have taken and we are committed to it.
Kos sara hidup dan penciptaan peluang pekerjaan baharu dijangkakan akan terus menjadi antara fokus utama kerajaan dalam Belanjawan 2020 yang bakal dibentangkan esok. Demi mencapai objektif negara menuju ke arah negara berpendapatan tinggi, sektor pendidikan harus diberi perhatian untuk melahirkan pekerja yang mempunyai kemahiran terbaik dan berdaya saing di peringkat global. Bertemakan kemakmuran bersama, harapan yang tinggi diletakkan oleh setiap lapisan masyarakat agar keperluan mereka diberi perhatian oleh kerajaan dalam belanjawan kali ini. Pada belanjawan lepas, kerajaan telah memberi peruntukan RM60.2 bilion secara keseluruhannya untuk sektor pendidikan dan jumlah itu dijangka meningkat bagi belanjawan 2020. Menurut pensyarah kanan Jabatan Ekonomi dan Pengurusan Universiti Putra Malaysia UPM, Muhammad Daniel Abdul Rahman, selaras dengan temanya, beliau berpendapat kerajaan seharusnya membantu melancarkan penjodohan kerjaya yang setara dengan kelayakan individu. Berikan penekanan khusus kepada kemakmuran bersama ni dalam konteks membantu rakyat untuk mendapat peluang kerja yang lebih baik. Sebab sekarang isu dalam negara kita adalah isu mismatch ataupun pekerjaan yang tak setara dengan kelayakan. Ya, mungkin seorang graduate itu mereka belajar dalam peringkat ijazah pertama, tapi pekerjaan yang mereka ambil adalah pekerjaan untuk peringkat diploma ataupun SPM. Jadi kita tak mahu, kita telah menyebab di situ boleh menyebabkan berlakunya kerugian ekonomi ataupun panggil economic loss disebabkan oleh kita sudah train graduate itu untuk jadi seorang skill worker, pekerja yang berkemahiran tinggi, tapi mereka tak boleh menyumbang mengikut skop yang mereka telah ini. Selain itu, beliau yakin dengan kesinambungan projek mega seperti projek ECRL yang telah diminimakan kosnya dapat membantu memperbanyakkan peluang pekerjaan sepanjang jajaran projek itu, seterusnya mengurangkan jurang perbezaan pendapatan antara wilayah. Projek ECRL itu akan berakhir pada 2026. Jadi saya mengharapkan bajet 2020 ini sebenarnya selari dengan projek mega itu, supaya kita bersedia menyiapkan ekonomi kita supaya menyokong pada projek mega seterusnya dapat membantu mengurangkan lagi jurang antara perbezaan pendapatan antara wilayah ni. Secara kesimpulannya, rakyat menjangkakan belanjawan kali ini lebih inklusif dan dapat dinikmati oleh setiap lapisan masyarakat tanpa ada yang tercicir, selari dengan temanya kemakmuran bersama. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada malam ini dimulakan dengan carta angin. Jelas kelihatan Malaysia masih lagi menerima pengaruh angin dari pelbagai hala dengan kelajuan angin sekitar 5 hingga 20 km sejam dan juga ketinggian ombak tidak melebihi 3.5 meter. Dengan kelajuan angin lemah ini, hujan masih lagi boleh berlaku pada bila-bila masa sahaja. Bagi paparan imej satelit pula, terdapat kelompok awan aktif di kawasan utara Semenanjung dan juga keseluruhan Sabah. Ia menunjukkan terdapat kadar kelembapan yang tinggi di kawasan tersebut. Bagi keadaan cuaca semasa pula, terdapat aktiviti ribut petir yang lebih tertumpu di kawasan Jelebu, Negeri Sembilan dan juga Tengah Johor. Di kawasan Tengah Johor ini, hujan adalah hasil yang berlaku pada sebelah petang tadi. Manakala di utara Semenanjung pula, hujan di satu dua tempat masih lagi berlaku di kawasan Perlis dan juga Kedah. Met Malaysia menjangkakan akan berlaku hujan di kawasan Kuala Lipis, Jerantut, Temeloh dan juga Tanah Rata di Pahang. Bagi di Sabah dan Sarawak pula, terdapat aktiviti ribut petir yang masih lagi berlaku di kawasan Miri, Sarawak. Ia adalah hasil daripada hujan yang berlaku pada petang tadi. Manakala di Sabah pula, terdapat hujan di satu dua tempat di kawasan pedalaman, Pantai Barat dan juga Sanakan. Kesemua ribut petir ini dijangka berlanjutan hingga ke lewat malam ini. Met Malaysia juga menjangkakan akan berlaku hujan di kawasan Kapit, Sarawak dan juga kawasan pesisir pantai Sanakan.
Sekian dahulu info cuaca buat malam ini. Sebelum kita berpisah, mari kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Saya Abdul Aizad, Assalamualaikum. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mengajak rakyat mensyukuri fitrah masyarakat majmuk dan tidak mengadu domba dengan isu yang boleh membawa kepada persengketaan dan permusuhan. Titah baginda ini kerana Malaysia terdiri daripada masyarakat berlainan agama, bangsa, budaya, bahasa dan keturunan yang hidup di bawah satu rukun negara. Titah baginda lagi kepelbagaian yang terdapat dalam negara kita menghendaki semua pihak kembali kepada pegangan serta nilai agama masing-masing. Islam sebagai agama rasmi negara ini juga mengakui kewujudan kepelbagaian umat manusia dan menjadi tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hendaklah menerima ketentuan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah mencipta pelbagai perbezaan seperti yang wujud di negara kita, Malaysia. Perbezaan ini tidak seharusnya menghalang kita untuk hidup bersama dalam suasana yang aman dan harmoni. Sebenarnya perbezaan ini adalah merupakan satu kekuatan kita sebagai rakyat Malaysia. Baginda Al-Sultan Abdullah bertitah demikian dalam program Wacana Diraja Islam Agama Rahmah Raja Perlembagaan dan Patriotisme di Ibu Negara. Program ini bertujuan mengetengahkan peranan institusi diraja, sistem raja berperlembagaan, konsep patriotisme sebagai satu platform membincangkan semangat kesetiaan rakyat kepada raja dan negara dalam mencapai kemakmuran dan keamanan. Pada majlis ini, baginda turut melancarkan buku bertajuk Islam dan Hubungan Antara Penganut Agama. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah serta Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim berkenan merasai pengalaman menaiki tren terbaru Electric Train Services ETS2. Turut sama Menteri Pengangkutan Anthony Lok dan Menteri Besar Perak Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu. Sebelum berangkat, baginda sempat beramah mesra bersama media serta orang awam yang mengikuti perjalanan itu. Tren 6 gerabak berkenaan bertolak pada pukul 2 petang dari stesen Kuala Lumpur ke stesen Ipoh. Tampil berbeza, satu daripada 6 gerabak tren berkenaan merupakan gerabak kelas perniagaan yang menawarkan pelbagai jenis kemudahan. Antaranya Wi-Fi percuma, tempat duduk lebih selesa selain penghantaran makanan. Kementerian Kesihatan KKM dengan kerjasama Universiti Kebangsaan Malaysia UKM akan menjalankan kajian berkaitan peningkatan kes rabun jauh kalangan kanak-kanak kesan akibat penggunaan gadget secara keterlaluan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail berkata kajian terperinci yang bermula tahun depan memberi fokus mengenai kesan kesihatan mata akibat penggunaan gadget tanpa kawalan terutama dalam kalangan kanak-kanak. Jelasnya, pendedahan terlalu lama kepada cahaya biru dari skrin gadget boleh menyebabkan risiko tidak sihat pada bahagian saraf mata.
Justru program kesedaran mengenai perkara tersebut perlu dilaksanakan di pusat jagaan kanak-kanak. Meningkatkan risiko generasi degenerasi makula kerana terdedah lama kepada cahaya biru daripada skrin gadget. Makula ni adalah tempatnya retina kita yang paling sensitif. Jadi kalau you makula is out, then your color vision also is out. So jadi ini adalah salah satu daripada bahaya kalau banyak sangat skrin, ya, terutama untuk kanak-kanak. Ya. So jadi kita kena jaga. Jadi ibu bapa peka dan ni menghadkan masa untuk anak dia untuk memain gadget. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyatakannya selepas merasmikan sambutan Hari Penglihatan Sedunia Peringkat Kebangsaan 2019 di Putrajaya. Sambutan Hari Penglihatan Sedunia Peringkat Kebangsaan yang dianjurkan Kementerian Kesihatan dengan diterajui Jabatan Oftalmologi Hospital Putrajaya itu bertemakan Vision First. Ia selari dengan sambutan peringkat antarabangsa yang diadakan setiap hari Khamis, minggu kedua bulan Oktober setiap tahun. Wartawan Nazaruddin Abu Zamil ada laporannya. Hari Penglihatan Peringkat Kebangsaan bukan setakat sambutan semata, malah ia memberi fokus kepada isu-isu penting berkaitan penyakit mata, cara pencegahan dan rawatan terutama kes berisiko tinggi buta seperti penyakit kencing manis dan glaukoma. Data tinjauan mata kebangsaan kedua menunjukkan lebih 400,000 penduduk berusia 50 tahun ke atas menghadapi masalah mata yang kronik sehingga mengalami kebutaan. Daripada jumlah tersebut, seramai 113,000 orang mengalami kebutaan di mana 43,000 darinya dikenal pasti berpunca daripada katarak. Penyebab utama kebutaan di kalangan rakyat Malaysia adalah katarak pada 58%, retinopati diabetik pada 10% dan glaukoma 7%. Angka ini adalah membimbangkan. Namun, kebutaan disebabkan faktor-faktor ini boleh dicegah dan dirawat jika dikenal pasti awal. Risiko masalah penglihatan akibat usia lanjut dijangka meningkat dan aspek ini perlu diambil kira dalam setiap pelaksanaan program kesihatan dan kesedaran berkaitan penjagaan mata. Ini kerana Malaysia bakal menjadi negara tua menjelang tahun 2030 apabila lebih 15% daripada penduduk akan berusia 60 tahun ke atas. Objektif utama program ini adalah untuk menyediakan kaedah untuk mengesan masalah kesihatan mata dengan lebih meluas di kalangan orang awam dan menggalakkan mereka mendapatkan pemeriksaan atau rawatan secepat mungkin di hospital atau klinik yang berdekatan. Sambutan kali ini disertai seramai 120 petugas kesihatan mata di sekitar Lembah Kelang yang memberikan perkhidmatan saringan mata percuma. Program turut dimeriahkan dengan pelbagai aktiviti menarik disediakan kepada pengunjung termasuk pertandingan mewarna untuk kanak-kanak prasekolah, ceramah kesihatan berkaitan penggunaan kanta lengkap, refleksologi dan demo masakan. Pelbagai jenis mata, ada yang mata besar, ada yang mata lebar, ada yang mata kecil. Apa jua bentuk mata yang kita miliki, fungsinya tetap sama iaitu untuk melihat. Lakukan pemeriksaan awal bagi mengelakkan kebutaan mata disebabkan katarak ataupun selaput. Nazaruddin Abu Zamil, RTM. Penguatkuasaan tegas akan dilaksana Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ terhadap peraturan e-hailing. Sebaik saja pelaksanaannya bermula 12 Oktober ini. Pengarah bahagian penguatkuasa Ibu Pejabat JPJ Khairul Anwar Bacuk menjelaskan pemandu kenderaan e-hailing sudah diberi cukup waktu bagi melakukan persiapan. Kenapa last minute baru nak pick up everything lah, kita dah bagi masa. Saya diam-diam saja. Diam-diam kita tangkap. Tak ada alasan untuk tidak. Tak ada. Even Chelsea baru ni ada pertanyaan sewaktu apa tu, siapa cakap kita akan ambil tindakan tegas. Sudah bagi tahu lama. Kita tangkap, dia tangkap, kita kumpul banyak-banyak. So please make sure lah, kita bagi tahu pada semua. Kita dah bagi, menteri dah bagi
tempoh yang panjang akan extend lagi kan. Nanti kita cakap orang kuasa tak ada kerja. Saya di pihak penguasa, kita akan enforce. Khairul bercakap kepada media di Putrajaya. Sebelum ini, operator e-hailing mempersoal dua peraturan baru JPJ iaitu penukaran kod kenderaan kepada AH bagi e-hailing persendirian dan pemandu mesti mencetak permit kenderaan e-hailing EVP dengan berurusan di kaunter JPJ. Mereka mendakwa tidak cukup masa untuk berbuat demikian jika peraturan dikuatkuasakan Sabtu ini. Khazanah Nasional dijangka kembali mencatatkan keuntungan sekitar RM5 bilion pada tahun ini berbanding kerugian RM6.3 bilion pada tahun kewangan 2018. Jelas Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, setelah hampir setahun di bawah mandat baharu, Khazanah juga berjaya mengurangkan hutangnya kira-kira RM8 bilion daripada RM55 bilion kepada RM47 bilion dan dijangka terus dikurangkan kepada RM35 bilion hingga RM40 bilion dalam tempoh jangka sederhana. Pembayaran hutang ini dibuat daripada hasil pelupusan yang dilaksanakan oleh Khazanah sepanjang tahun 2018 dan 2019. Sebahagian daripada hasil pelupusan digunakan oleh Khazanah bagi tujuan pembayaran hutang, sementara sebahagian lagi digunakan bagi tujuan pelaburan baru. Bagi tahun kewangan 2019, Khazanah menjangkakan akan kembali mencatatkan keuntungan sekitar RM5 bilion berbanding kerugian RM6.3 bilion pada tahun kewangan 2018. Tambah beliau, berikutan Khazanah tidak menerima sebarang suntikan dana daripada sumber luar untuk pelaburannya. Hasil pelupusan aset merupakan sumber utama untuk pelaburan baharu Khazanah. Sejak Mei 2018 sehingga Jun 2019, Khazanah telah melaksanakan pelupusan aset berjumlah kira-kira RM18.8 bilion iaitu RM3.2 bilion di antara Mei hingga Disember 2018 dan RM15.6 bilion di antara Januari hingga Jun 2019. Datuk Seri Muhammad Azmin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Jasin, Datuk Seri Ahmad Hamzah ketika waktu pertanyaan jawab lisan pagi tadi. Ia mengulas mengenai pembangunan antara Sabah Sarawak, Datuk Seri Muhammad Azmin berkata usaha mengecilkan jurang kedua-dua wilayah tersebut berbanding wilayah tengah semenanjung Malaysia merupakan antara hala tuju Wawasan Kemakmuran Bersama WKB 2030. Ketika ini, jurang pembangunan semasa adalah pada nisbah 2.6 di Sabah dan 1.3 di Sarawak berdasarkan KDNK per kapita. Sasaran ini bertujuan meningkatkan sumbangan peratusan KDNK Sabah dan Sarawak kepada KDNK Malaysia, di mana buat masa ini Sabah menyumbang 6.2% dan Sarawak menyumbang 9.7% berbanding wilayah tengah semenanjung Malaysia sebanyak 40%. Antara langkah penting yang akan diambil adalah dengan mengadakan pemetaan kawasan titik panas tumpuan ekonomi atau dengan izin economic hotspots yang berpotensi untuk dibangunkan. Ini bagi memastikan pembangunan ekonomi tidak berpusat di wilayah tertentu sahaja. Sebaliknya, ianya melibatkan pengagihan pembangunan kepada Sabah dan Sarawak berasaskan kepada kekuatan dan keunikan kedua-dua negeri ini. Datuk Seri Azmin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Sandakan Vivian Huang Shir berhubung perbezaan antara WKB dengan pelan-pelan kerajaan sebelum ini. Tambahnya, bagi merangka pembangunan khusus untuk kedua-dua negeri itu, kerajaan telah mengenal pasti sektor tumpuan dengan mengambil kira pandangan kerajaan negeri. WKB 2030 menyasarkan tiga objektif utama iaitu menstruktur semula ekonomi, menangani ketidaksamaan ekonomi dan membangun negara. Hala tuju ekonomi itu akan dilaksanakan bagi tempoh 10 tahun bermula 2021 hingga 2030 dan merupakan kelangsungan kepada Wawasan 2020. Baik, saya masukkan malam ini kita bersama dengan Fazli Ibrahim. Seperti biasa, yang menariknya malam ini. Di dalam debaran kita menantikan pembentangan belanjawan 2020 pada esok hari, jangan kita lupakan bulan sukan negara. Bilakah pelancarannya?
perinciannya dalam segmen sukan. Baik, teruskan Fazli. Terima kasih. Liga Sukan Elektronik Kebangsaan akan diperkenal tahun hadapan. Orang ramai dijemput sertai sambutan Bulan Sukan Negara Sabtu ini. Kita mulakan segmen sukan dengan perkembangan sukan elektronik. Kementerian Belia dan Sukan akan menganjurkan Liga Sukan Elektronik Kebangsaan pada tahun depan sebagai langkah salah satu langkah awal pelaksanaan program pembangunan sukan yang akan disertai negeri-negeri. Menerusi liga itu juga satu sistem ranking pemain akan diwujudkan bagi mengenal pasti prestasi semasa supaya boleh dijadikan sebagai salah satu kriteria pemilihan atlet untuk mewakili negara ke pertandingan-pertandingan di peringkat antarabangsa. Jelas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, Kerajaan Negeri Johor melalui Majlis Sukan Negeri telah menyenaraikan sukan elektronik sebagai salah satu sukan yang akan dipertandingkan pada Sukma 2020 antara langkah promosi sukan tersebut. Dengan penganjuran kejohanan-kejohanan seumpama ini, pihak kementerian berharap agar lebih ramai bakat-bakat yang baru dapat dicongkil dari peringkat negeri ke peringkat daerah. Pada masa yang sama, ada penekanan juga supaya e-sports dapat menarik pelancongan, khususnya e-sports tourism. Kalau kita lihat, contohnya pertandingan e-sports FIFA 19 dan PES 19 yang dianjurkan di semua negeri dan bermula daripada Mac 2019 yang akan berakhir pada bulan Jun 2019. Di Sarawak pula, pihak kementerian akan bekerjasama dengan Kerajaan Negeri Sarawak bagi penganjuran kejohanan sukan elektronik sempena Tourism Malaysia Day Sarawak pada hujung tahun ini. Ia antara cara untuk membawa bidang sukan tersebut ke Sabah dan Sarawak supaya lebih ramai menyertainya. Syed Saddiq menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Keluang, Wong Syuki. Kementerian Belia dan Sukan menjangkakan lebih ramai atlet akan turut melayakkan diri ke Temasya Olimpik Tokyo 2020. Timbalan menterinya Steven Sim positif atlet-atlet yang sedang memburu slot kini bersemangat tinggi. Ekoran kejayaan 8 atlet yang telah pun mengesahkan penyertaan di Tokyo. Pada masa sama, Steven turut berharap Persatuan Sukan terlibat dapat memanfaatkan sebaik-baiknya dana dan sumber yang disalur untuk membantu atlet mencapai tahap prestasi sebenar dalam misi ke Tokyo. Saya juga mempunyai harapan, menaruh harapan kepada atlet-atlet lain yang masih belum layak, tetapi dalam usaha untuk melayakkan diri, kita memang berharap akan ada lebih ramai lagi atlet yang akan, atlet Malaysia yang akan layak ke Olimpik dan membawa jalur gemilang ke peringkat sukan yang tertinggi ini. Steven menyatakannya di Angkasa Puri selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia. Gimnas sensasi negara Farah N. Abdul Hadi baru-baru ini menempah slot ke Sukan Olimpik Tokyo selepas melepasi kelayakan di Kejohanan Gimnastik Dunia. Selain Farah, tujuh atlet terlebih dahulu turut layak ke Tokyo iaitu atlet pelayaran Khairul Nizam Muhammad Afendi dan Nur Syazrin Muhammad Latif, atlet memanah Khairul Anwar Muhammad serta atlet-atlet terjun iaitu Nur Dabitah Sabri, Wendy Eng Yanyi dan Panda Lela Rinong bersama gandingannya Leong Manyi. Dalam perkembangan lain, Steven Sim mengajak orang ramai memeriahkan sambutan kemuncak Bulan Sukan Negara peringkat kebangsaan Sabtu ini. Seramai 20,000 peserta disasarkan untuk menyertai sambutan yang dijangka turut disertai Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Bakal akan melihat perasmian secara besar-besaran oleh Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri kita, di KL Sports City, Bukit Jalil. Dan saya rasa kita akan ada lebih kurang 15 hingga 20 ribu orang pengunjung yang akan hadir dan akan menyertai pelbagai atau cara sukan yang akan dijalankan sepanjang hari tersebut.
Bulan Sukan Negara yang julung kali diadakan tahun ini menyasarkan 5 juta penyertaan dengan 11,000 aktiviti di seluruh negara. 1 Oktober lalu, Bulan Sukan Negara dilancarkan dengan fokus diberi kepada memastikan pelibatan rakyat dalam aktiviti sukan sejajar hasrat menjadikan Malaysia sebuah negara sukan menjelang 2020. Masih lagi perkembangan Bulan Sukan Negara. Dalam pada itu, 15,000 penyertaan disasarkan untuk semua aktiviti sukan yang dijadualkan bersempena Bulan Sukan Negara peringkat Labuan. Acara akan berlangsung Sabtu ini di Kompleks Sukan Laut Antarabangsa Labuan serentak sambutan peringkat kebangsaan. Sempena hari pembukaannya, 16 acara diadakan antaranya Borneo Mental Health Run, Kayuhan Sehat, BSN Family Fun Walk dan pertandingan gasing Reappear. Di Labuan sahaja kita akan mengadakan sebanyak 123 acara sepanjang bulan Oktober. Ya, acara sukan yang telah disusun dan dianjurkan oleh pelbagai jabatan dan juga persatuan-persatuan sukan yang ada di Labuan. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Bahagian Pengurusan Perbadanan Labuan Fazilah Mahmud menjelaskannya pada sidang media di Labuan. Bekas pelari pecut Amerika Syarikat Dwayne Miller sah bersama skuad olahraga Malaysia selaku pengarah teknikal. Beliau akan menggalas cabaran memastikan penampilan Malaysia di pentas antarabangsa cemerlang. Miller tiba di Malaysia semalam dan telah menandatangani kontrak bersama Majlis Sukan Negara MSN untuk 3 tahun dan akan melalui tempoh percubaan selama 6 bulan. A good experience gentleman here and was introduced by MSN. So we want to really focus on our coming SEA game. So I hope with this experience we can go more in training whatever we will come forward for income of the training. Miller akan memulakan tugas sebagai pengarah teknikal pada Isnin depan dan akan membantu jurulatih olahraga tempatan untuk memastikan skuad olahraga menyerlah di pentas antarabangsa. A good crop, as we would say, a good group of young athletes. I look forward to working with them in the future. So that's where it starts. So it starts in the beginning, and you know, 3 years from now, you just never know what you're going to get. So I look forward to it, not just the elite athletes, just young athletes as well. Meskipun kehadiran beliau untuk memfokuskan Sukan SEA 2021, tetapi Miller akan tetap membantu untuk mencapai matlamat Sukan SEA Filipina tahun ini. Sementara itu, KOM akan menghantar 26 atlet bagi kategori A dan 22 atlet kategori B pada temasya di Filipina nanti dengan sasaran awal 5 pingat emas. Kejohanan Sukan Global INAS Brisbane 2019 bagi atlet para bakal membuka tirai pada 12 Oktober sehingga 19 Oktober di Australia. Majlis Paralimpik Malaysia MPM berharap kejohanan itu akan menjadi satu pendedahan yang bermanfaat untuk persediaan menjelang kejohanan olahraga para dunia di Doha November ini. Even though we don't set any targets, but we will expect that athlete will do the best. Because this is the opportunities for them to go beyond their ability so that they can perform better. Majlis Paralimpik Malaysia MPM dengan kerjasama Majlis Sukan Negara MSN akan menghantar kontingen negara untuk mengambil bahagian dalam 3 acara iaitu para olahraga, pingpong dan para renang pada kejohanan ini. Seramai 12 orang atlet kurang upaya akan menyertai dalam kejohanan itu. Dalam pada itu, penolong pengarah strategik MSN Suhardi Alias yakin kesemua atlet yang bakal menyertai dapat menimba pengalaman yang secukupnya. Kami mengharapkan bahawa para atlet kita akan dapat memberikan persembahan yang terbaik, terutama dalam memecahkan rekod-rekod peribadi mereka dan juga mungkin mencipta rekod baru sekiranya boleh. Saya masukkan berakhir di sini kepada sekitar penduduk Lembah Kelang. Jangan lupa meriahkan sambutan Hari Sukan Negara pada hari Sabtu ini di Kompleks Sukan Kuala Lumpur, Bukit Jalil. Dan ketika ini secara langsung di TV2,
Buat peminat-peminat bola sepak, Harimau Malaya menentang Vietnam di Hanoi ketika ini. Sama-sama kita doakan semoga ada keputusan positif. Segmen Hashtag akan terus bersama anda, bersama dengan Faris dan juga Fahatul. Selamat malam. Di China, seekor kucing terpaksa diberi suntikan memasukkan glukosa akibat keletihan selepas mengawan dengan sekurang-kurangnya 5 kucing betina dalam tempoh 1 malam. Pelik. Kejadian berlaku selepas Xiao Pi, kucing baka Russian Blue itu dilepaskan dari sangkar oleh seorang petugas hotel haiwan. Seorang pengguna Twitter di Pulau Pinang memuat naik sebuah video menunjukkan satu pasangan yang kelihatan seperti suami isteri sedang membeli belah. Namun rakaman lita tertutup dari sebuah butik ini membuktikan mereka sebenarnya pencuri. Mereka dilihat seolah-olah ingin mencuba sepasang kasut sebelum mengeluarkan alat pemotong dari dalam beg dan memotong tag elektronik pada kasut tersebut. Pasangan ini memasukkan kasut itu ke dalam beg sebelum meninggalkan butik itu. Kisah tular di Davangere, India ini menjadi bualan hangat pencinta haiwan. Seekor kera dirakam sedang memandu bas. Macam mana kera boleh memandu bas sambil diperhatikan pemandu bas benar? Bagaimanapun, tindakannya menyebabkan pemandu bas berkenaan dibuang kerja. Itulah akibatnya. Dia kena saman ni. Macam-macam kisah hashtag kita malam ni, kan? Yeah. Okey. Menjelang pembentangan belanjawan 2020 yang akan diumumkan esok, BDiva malam ini membawa harapan yang dilontarkan penggiat seni tempatan. Ya, pelbagai harapan disuarakan dan yang pastinya harapan paling utama, ia dapat memakmurkan penggiat seni itu sendiri. Terus bersama BDiva. Belanjawan 2019, belanjawan pertama di bawah pentadbiran Pakatan Harapan, telah memperuntukkan sejumlah RM314.5 bilion dalam perbelanjaan berbanding peruntukan kira-kira RM290.4 bilion pada 2018. Di bawah fokus ketiga, memupuk budaya negara keusahawanan, strategi ke-9 mencetuskan kuasa ekonomi baru, industri kreatif masih mendapat perhatian kerajaan di sebalik kekangan ekonomi yang dihadapi kerajaan ketika itu. Bagi menggalakkan penghasilan filem bertaraf antarabangsa, kerajaan meneruskan insentif penerbitan filem di Malaysia, FIMI, dengan peruntukan RM30 juta. Sebagai tambahan, Kazanah turut menyediakan peruntukan RM100 juta untuk FIMI khusus bagi penerbitan filem di Studio Pinewood di Iskandar, Johor. Dan menjelang belanjawan 2020 yang bakal dibentangkan esok, beberapa penggiat seni menzahirkan harapan mereka yang rata-rata inginkan karya mereka serta perhatian kepada golongan veteran tidak diabaikan. Malah, peruntukan yang bakal diberikan perlu diagih kepada pihak yang berwajib dan amanah dalam menjalankan pengagihan peruntukan yang bakal diperolehi kelak. Oh, saya sangat-sangat bersyukur bila bajet itu dibentangkan dan dia akan menaikkan bajet untuk industri seni. So, saya rasa benda ni perlu untuk orang yang stay dalam industri yang berpanjangan sampai ke mereka berusia, kan. So, mungkin pada awalnya mereka ada mendapat pendapatan yang bagus dan kemudian-kemudiannya ada sedikit kurang. Tapi masing-masing bila dinaikkan bajet ni, so masing-masing boleh menyimpan. So saya sangat-sangat setuju dengan perkara ni, bukan kerana kenaikan bajet tu, tetapi perhatian yang dibagi oleh kerajaan untuk industri seni ini. Saya nak ucap terima kasih banyak. Alhamdulillah, Nana sangat happy dengan bila dengar benda ni, sebab sebagai anak seni sebenarnya kerja kita orang bukan mudah, apatah lagi kalau yang berlakon, kan, yang daripada pagi sampai ke malam. Memang kerja kita glamour, tapi bukan senang sebab kita banyak benda yang kita nak kena settle, kan. So terima kasih banyaklah. Kalau harapan Nana, semoga yelah, baguslah untuk buat benda ni, kan, supaya nasib kita sebagai seorang artis terbela macam tu. Saya mengharapkan ada dana-dana atau tabung-tabung untuk industri kreatif, bukan sahaja muzik tapi filem,
digital or gaming, you know, like, dan juga sports. Bagi saya, music dan sukan adalah sangat penting untuk anak-anak muda kami, you know. Dan of course everybody say, oh, we want cheaper barang pasar, eh? I mean all that, of course, but I don't know, from a music guy's perspective, I feel like we need to create, we need to empower more musicians, we need to empower the next football star, you know, we need to send that kid to Japan, we need to send him to London, whatever it takes. So, and also for the film industry. So, kalau ada duit lebih tu bagilah kita. Sekurang-kurangnya saya berharap pihak kerajaan akan menyediakan dana atau grant untuk orang-orang yang dah buktikan kemampuan dia untuk melakukan event-event, membuat event, membuat konsert ke apa. Jadi macam filem kita dah dengar lama dah, memang dah ada keran kan, tapi untuk penggiat-penggiat seni macam muzik dan nyanyian tu kurang, masih belum ada. Diharapkan peruntukan di bawah Belanjawan 2020 mampu memacu pertumbuhan industri kandungan kreatif sekaligus menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara, selain turut memberi limpahan kepada para penggiat industri itu sendiri. Apapun, sama-sama nantikan pembentangan Belanjawan 2020 esok. Baik, saudara, paparan itu mengakhiri Nasional 8 edisi Khamis 10 Oktober 2019. Ya, kami juga boleh ditonton di My Free View saluran 123 atau di laman Facebook Berita RTM. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam sayangnya Malaysia ku. Jumpa lagi.